lah. Yang ketiganya, yang petuanya lagi ialah, saya dah sebut banyak kali tadi, mari kita ulang balik. Badan kita ni magnet yang akan menarik pasangan kita. Tapi untuk jadi magnet yang dapat menarik pasangan kita, kita kena seimbangkan hidup. Kalau orang yang masih tinggal solat, jangan sampai tinggal solat. Orang yang solat tak tinggal tapi tak pernah exercise. Nabi suruh exercise, diet, ya, cara berkawan, seimbangkan. Cari kawan. Mungkin dengan kawan itu kita dapat bakal pasangan. Kawan tu punya ada abang ke, ada kawan ke, ada kawan atau kawan. So cari kawan. Awak tak punya kawan, tak seimbang. Dan cari keberkatan. Awak belajar kat UPM, di UIA, di UKM, di mana-mana universiti, tapi tak berkat. Bila tak berkat, maka jodoh pun tak datang sebab tak ada berkat. Macam nak berkat? Berapa orang yang doakan pensyarah-pensyarahnya lepas solat? Saya buat survey, 3% saja kat Malaysia. 3% yang doakan pensyarah-pensyarahnya, semua pensyarah-pensyarah. Berapa orang doakan kawan-kawannya? 3-4%. Berapa orang yang doakan jiran-jirannya? Berapa orang doakan bekas guru-gurunya? 1%. This is my research. Jadi macam mana nak berkat? Macam mana nak tumbuh jodoh? Macam tu. Oh, ustazah bagi doa. Berkat tak doa tu? Berkat. Dengan syarat, doakan dia. Ya Allah ustazah, biarlah ramai anak 4, tambah lagi 3 ke. Ya. Contoh, amin. Mungkin lah. Alright. So itu sorry. So daya tarikan berpusat di hati, kata ulama-ulama. Daya tarikan untuk bakal pasangan di hati. Therefore saya ulang balik, ya, pertanyaan pada sahabat daripada UKM tadi, ya, Zainal Alam, ya. So bertanya tadi, bagaimana kita nak tarik? Cuci hati. Besarkan hati dengan cuci hati. Therefore malam ni semua orang, walaupun dah dapat pasangan ke belum dapat ke, cuci hati dengan solat taubat, ya, dengan istikharah, dengan hajat, lepas tu witir, ya, witir kata malam. Lepas tu sebelum tidur maafkan semua orang. Bangun pagi dengan senyuman, ya, dengan doa, and so on and so forth. Cuci hati, banyak zikir, banyak istighfar, macam yang ustaz dah sebut tadi, ya. Lepas tu saya dah sebut tadi, sayangi semua orang. Sayangi semua orang, semua makhluk ni. Kita akan mudah disayangi orang. Persoalannya, adakah anda sayang semua orang? Ini perkara-perkara kecil yang sebenarnya besar, ya. So saya ulang balik. Dan ramai orang dia nak cari jodoh tapi dia tak bersedia. Be ready. Be ready. Kadang-kadang jodoh bertemu bila awak, ya, anda duduk di kampus, anda duduk di perumahan, nak pergi kedai je nak beli belacan 1 kilo. Contohlah, ya. Tapi anda tak bersedia. Ada kalau tak towel atas kepala nak gantikan tudung, gila. Contohlah, you must be ready. Ready macam ustazah, matching throughout. Jadi nak ke mana pun matching. Sebab how do you know you are going to meet your Mr. Right or Miss Right masa awak pakai tak senonoh, ya. Ingat, orang lelaki mudah tertawan pada wajah, pada penampilan, pada keyakinan, confidence. Dan bila pakai dengan betul, you akan lebih confident insya-Allah. So ready to fall in love, itu satu perkara. Dan buka hati untuk bersedia untuk mendapat cinta, ya. Dan yang satu lagi lah, jangan lewat-lewat. Kalau you minat kat orang dengan niat baik, caranya tidak bertentangan hukum Allah, teruskan. Dengan perantaraan, dengan kawan, dengan SMS, dengan communication minda. So do it. Jangan tangguh-tangguh. Takut nanti, ya, kita terlewat, orang dah buka hati lain. Padahal jodoh kita ada tapi kita tak tangkap pada waktu yang sama. Dan satu lagi yang saya nak sebut ini ialah, ya, ini tip-tip yang paling mudah, ya, untuk kita amalkan. Ikut kajian, ini kajian di Malaysia juga, ya, dan kajian di luar negara. Orang mudah tertawan pada bakal pasangan yang banyak persamaan. Maaf, ya, saya tak bukan orang politik, tapi persamaan dari segi ideologi politik pun penting. So kalau anda ada dengan bakal pasangan ideologi politik yang berbeza, jangan sebut langsung, simpan dalam hati. Parti apa, lantaklah dia. You parti Tupperware ke, parti apa ke, biarlah, ya. Okay. So dari segi politik, dari segi aktiviti keagamaan, sikap terhadap kerjaya, wang ringgit, hobi, kalau ada persamaan, orang mudah tertawan kat kita. Dan kalau nak menambat hati orang, layan orang itu dengan tertib-tertib agama. Ingat, ya, dengan tertib agama, layan orang itu macam kawan lama. Tapi kadang-kadang kita ni, orang Melayu tu utamanya, malu yang tak bertempat. Kalau niat kita dengan cara betul, dengan batas-batas yang betul, jangan terlampau malu yang tak bertempat. Malu yang bertempat itu salah satu cabang iman, ya. Tapi kalau malu tak bertempat, kita merugikan, ya, takut-takut tak jumpa bakal pasangan. Dan ramai orang tertawan kalau kita ada sifat-sifat yang sangat disuka. Contohnya sifat ibunya. Ini berlainan dengan masalah zihar, ya. Sifat ibunya
You kena belajar ni. Sifat adik perempuannya, sifat kakaknya. Kadang orang tertawan pada orang yang begini. Dan ramai orang, sebenarnya saya dapat panggilan telefon, ya. Dia kali pertama bercerai, dapat isteri yang kedua, sama perangai dengan isteri yang pertama. You remember that question? Ya, kami dapat live daripada orang ramai masa kat TV minggu lepas. Persoalannya kenapa? Rupanya kita menarik, ya, kita menarik orang yang memang ngam dengan kita. Surah An-Nur ayat 26 yang disebut oleh ustazah tadi, ya. Perempuan jahat Allah cipta untuk laki-laki jahat, laki-laki jahat untuk perempuan jahat, laki-laki baik untuk perempuan baik, untuk laki-laki baik, laki-laki baik untuk perempuan baik. An-Nur 26. Itu sebenarnya bukan janji Allah, tapi peringatan. Sebab ramai perempuan baik dapat laki-laki jahat, jarang laki-laki baik dapat perempuan jahat. Ya? So ini perkara-perkara yang kadang kita terlepas pandang. So tuan-tuan dan puan-puan, ya, sebenarnya banyak sangat, ya. Saya insya-Allah lah saya akan mungkin bukukan ke ataupun kesetkan, ya, semua ni, ya. Kita ni kalau kita nak mudah menarik perhatian orang, kita kena sebut cakap dia, poin dia, slogan yang disuruh cakap. Kalau lah boyfriend kita suruh cakap elah. Yang betul-betul ni. Awak pun kena belajar elah juga. Jadi, boy boleh tahan lah budak perempuan ni. Sama je macam aku. Elah juga. Tak sesuai dia kata. Awak pun tak sesuai. Sengau pun kena sama. Contohlah contoh. Dia dah tak boleh cakap, dia okey lah. Dia seronok dia cakap last, ya. Kita kenal pasti keistimewaan bakal pasangan kita tu yang orang lain tak nampak. Dan highlightkan, dia akan jatuh hati kat you. Kita kenal pasti kehebatan bakal pasangan yang orang lain belum kenal. Contohnya dia ni amat sayangkan ibunya, ya. Tiap hari telefon ibu, orang tak perasan tau. Tiap hari you highlightkan, you ni I appreciate sangat sebab you tak pernah renggang dengan ibu. You miss sesuatu sifat yang positif pada pasangan yang orang lain tak nampak, you highlightkan, dia akan jatuh hati kat you. Ini kata pakar-pakar psikologi. Saya rasa ada betulnya. Alright. So, jadi ini satu perkara yang penting. Satu lagi juga, kadang-kadang pasangan kita ada keunikan atau kegilaan, perangai yang luar biasa tapi tidak bertentangan dengan syariat. So you highlightkan, kata, you punya gila-gila ni menyebabkan saya suka. Macam Aziz juga banyak gila-gila, ya, banyak gila-gila dia. Tengok cara ditanya tadi, pada saya gila-gila sikit. Bukan gila, tapi dekat-dekat lah, ya, ni gila-gila. Itu menyebabkan ramai orang tertawan pada dia. Tapi ialah Radin lah Azlina. Mungkin Radin Azlina telah baca doa-doa berikut. Baru sampai doa-doanya, ya. Doa buat zikir yang ustazah sebut tadi cantik, teruskan. Salah antara doa-doa untuk menarik, ya, pasangan terhadap kita ialah, of course, satu ialah Al-Fatihah saja kita baca. Al-Fatihah sebagai satu doa. Al-Fatihah itu umul kitab. So kita pasang niat aja baca Al-Fatihah sebagai doa yang paling hebat. Satu. Ayat 1000 dinar, doa untuk membuka pintu rezeki. Dan rezeki yang kita harapkan ialah jodoh yang baik. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, sampai akhir, ya, ayat 3 dan 4 surah At-Talaq, ya. Sebab Allah bagi ayat itu sebagai motivasi kepada janda-janda yang baru yang cerai dengan suami untuk dapat hidup dengan berdikari, malahan dapat punca-punca rezeki dan mungkin jodoh baru. So that itu asbab, ya, asbabun nuzul itu kita kena faham. Ayat 1000 dinar. Surah Yusuf ayat 4 adalah doa pengasih untuk orang mudah kasih kat kita. Inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aitum li sajidin, ya. Surah Yusuf ayat 4. Dan kalau boleh kata ulama, baca li sajidin 7 kali dalam satu nafas. Ini ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aitum li sajidin, li sajidin, li sajidin, li sajidin. Dan bayangkan wajah orang yang kita suka itu dan hembuslah wajah itu. Ya Allah, bagilah dia syok kat aku. Dia syok, jangan sebarang syok gila khinzir kat aku. Punya hebat, syok gila khinzir tu. Bahasa kena betul, bahasa kat Allah kena bahasa elok. Jangan kata syok gila babi. Allah, kasar benar, ya. Okey. So, apa lagi doa yang bagus? Ar-Razzaq, murah rezeki. Salah satu rezeki mungkin jodoh. Al-Wadud, ngasih. Al-Latif, untuk lembut, ya. Lembutkan hati kita dan mudah orang sayang kat kita, ya. Satu lagi doa yang bagus untuk apa nama kata orang tu, menarik orang kat kita ialah Asy-Syura, surah Asy-Syura ayat 19. Ini selalu dalam nasyid pun saya dengar ni, ya. Allahul latifun bi ibadihi yarzuqu may yasha. Sebab saya dah tak baca doa ni sebab dah ada, kan, ya. Allahul latifun bi ibadihi yarzuqu may yasha wa huwal qawiyul aziz.